Ada cerita di suatu nusa, kisah berlaku di sebuah desa. Pengajarannya malar sentiasa. Mari dengarkan, luangkan masa. Si Tanggang, bisik ibu itu di dalam hati. Hatta sekadar menyebut namanya pun sudah cukup membahagiakan mak de rumah. Suatu hari, si Tanggang meminta izin untuk pergi mendayung sampan dari sungai hingga ke muara. Mak de rumah mengizinkan dengan senyuman penuh restu. Senja pun tiba, namun si Tanggang masih belum pulang. Mak de rumah keluar mencari anaknya. Bukan sahaja tubuh si Tanggang tidak kelihatan, namun sampannya juga. Adakah sampan si Tanggang terbalik di tengah lautan ataupun sudah mati dibunuh lanun? Mak de rumah menyesal dan hiba. Namun apakan daya, nasi sudah menjadi bubur. Dari musim ke musim, mak de rumah sentiasa menantikan kepulangan si Tanggang. Siapa yang tidak tahu kisah mak de rumah pasti akan menganggapnya gila. Apa tidaknya? Hai rambutnya kusut masai, bajunya koyak bercompang camping, kakinya berkaki ayam, wajah muram tanpa senyuman. Suatu hari, seluruh kampung gempar dengan cerita ada sebuah kapal besar berlabuh di muara. Kapal itu milik seorang nahkoda yang berkahwin dengan anak raja. Juragan itu ada membeli pisang salai, katanya makanan kegemaran. Mendengar sahaja perihal pisang salai, tegallah di jiwa mak de rumah bahawa nahkoda itulah anaknya. Lantas mak de rumah menyediakan makanan kegemaran si Tanggang, dibungkus dengan rapi lalu dibawa pergi ke pekan hingga lupa untuk merapikan dirinya sendiri. Seorang nelayan membawa mak de rumah menghampiri kapal si Tanggang. Mak de rumah pun berkata, "Tanggang, oh Tanggang, ini ibu nak. Ibu rindukan kau Tanggang. Ini ibu ada bawa pisang salai kegemaranmu." Rambutnya dahlah kusut masai, bajunya koyak bercompang camping. Siapa kau perempuan tua? Halau dia, cepat kanda. Si isteri berkata. Kata-kata itu disahut oleh si Tanggang. "Aku tidak punya ibu sepertimu. Aku anak yatim piatu." Dalam hati mak de rumah, pedihnya kata-kata Tanggang bagi diinjak, dipijak hati tuanya. Namun, digagahinya untuk berbicara lagi. "Tanggang, ini ibu nak. Ibu pergi!" tengking si Tanggang. Mak de rumah pun pergi membawa diri. Setibanya di tepi muara, mak de rumah mendongak ke langit sambil merintih sayu dan berdoa. "Tanggang, Tanggang, Tanggang, sampai hati kau nak. Oh Tuhan, rinduku tak dibalas, pelukku tidak diterima, panggilanku tidak didengar. Hanya padamu aku meminta. Jika benarlah dia anakku si Tanggang, engkau sumpahlah dia menjadi batu." Saat itu, laut mula bergelora. Kapal si Tanggang terombang-ambing. Guruh dan petir melatari satu suara yang sayup kedengaran. Suara itu memanggil ibunya. Suara itu memohon maaf atas kesombongannya. Suara itu mula mengungkapkan rindunya. Suara itu lupa dengan restu ibunya dia berjaya. Suara itu berakhir dengan
Maafkan Tanggang, Ibu. Lalu mengeras, kaku, tenggelam dalam lautan sebagai seorang anak derhaka. Begitulah kisah Mak Deruma. Nilai dan pengajaran jelas di sini. Sikap derhaka perlu hindari. Restu ibu bapa itu dicari. Nescaya hidup aman harmoni di dunia hingga di akhirat pasti. Ingat ya kawan-kawan dan anak-anak. Keredaan Allah, keredaan mereka, kasih mereka bawa ke syurga. Semoga cerita ini dapat menjadi pengajaran buat semua. Sekian, terima kasih.